Okey, so hari ini kita bincang bahagian C ya, kertas SPP lah, kertas SPP 2023. Okey, kita tengok soalan. Okey, Encik Johan merupakan seorang pengusaha restoran makanan Arab. Dia menjual dua jenis makanan. So ada dua jenis makanan, nasi maklubah. Okey, dan nasi mandilah. So ada dua kat sini. Okey, so seterusnya kita tengok soalan. Encik Johan menjual dua set menu pada kadar harga yang sangat berpatutan. Okey, hasil jualan 24 set maklubah, nasi maklubah dan X set mandi ialah okey, 3352 asas 8. Okey, cari bilangan set mandi yang dijual. Okey, first sekali pelajar, kalau kita jumpa asas selain daripada asas 10, kita tukar dululah. Okey, so pelajar boleh tukar dulu. 33 52 asas 8 tukar kepada asas 10. Okey. So kalau asas 8 boleh tekan kalkulator je pelajar. Boleh tekan. Okey, so kita tekan kalkulator lah paling mudah. Okey, mod cari base. So asas 8 ialah oktal eh. 3352. So kita tekan kalkulator lah oktal. So tukar kepada dek dulu. 1170. Okey, ni first kali. 1170. So pelajar tukar set macam ni pun pelajar akan dapat satu markah eh. Okey, seterusnya kita tengok 24 set nasi maklubah. Okey, 24 darab dengan 38 lah. 24 darab dengan 38. Okey, dan tambah dengan X nasi mandi. So kita tak tahu berapa nasi mandi ni. Tapi dia, kita tahu dia harga dia RM26 sama dengan 1170. Tulis dalam persamaan macam ni satu markah. Okey, dekat sini kita boleh tekan kalkulator. Okey, pelajar boleh tekan kalkulator, simple je. Dapat berapa X dia? 33. 33, beres eh. Senang soalan macam ni. Okey, seterusnya kita tengok soalan A, settle. Okey, kita tengok soalan B. 16B. Okey, Encik Johan membuka dua gerai A dan B. Okey, di suatu karnival keusahawanan. Okey, jadual 5.1 menunjukkan kebarangkalian jualan set menu nasi Arab sepanjang karnival tersebut. So, ni ialah kebarangkalian dia lah. Okey, so kita tengok soalan. Hitung kebarangkalian nasi maklubah dan nasi mandi dijual di gerai A. Okey, boleh kira tak? Tolong kira. Apa maksud dan pelajar? Apa maksud dan dekat sini? Darab beres. Kalau atau baru kita tambah eh. Atau baru kita tambah. So kalau darab kita just darab je lah. Okay, kita just darab je. 23 per 7. Darab dengan 9 per 11. Okay, darab je. 3 darab 9. 27 bahagi dengan 7 darab 11. 77. Settle dua markah. Satu markah. Dua markah. Senang. Clear eh? Okey, cuba yang kedua. Encik Johan bercadang untuk memberi bonus kepada pekerja dari gerai yang mempunyai kebarangkalian jualan nasi maklubah dan nasi mandi tertinggi. Tentukan gerai mana yang layak menerima bonus. Okey, so kedai mana yang layak terima bonus? Gerai B.
Mesti tunjuk eh. Mesti tunjuk. Tunjuk pengiraan dia. So kalau dia paling mudah sekali, yang ni kita dah kira gerai A ni. Lepas tu kita kira gerai B. Kalau cikgu, cikgu akan darab dengan peratus lah. So kita boleh darab dengan peratus. Okay. So kalau kat sini dia paling clear sekali. 27. Okay. Per dengan 77. Okay. Darab dengan 100. So kita akan dapat 35%. So kalau gerai A, 35%. Kalau gerai B kita kira lah. Kalau gerai B, cikgu kira kat sini eh. Gerai B 4/5. Okay, gerai B 4/5 darab dengan 8/13. 13. So kita kira lah. 4 kali 8, 4 kali 8, 30, 32 bahagi dengan 5 darab dengan 15. So kita akan dapat 70, 75. Okey, darab dengan 100. (32/75) darab dengan 100. So kita akan dapat peratus dia 42.67%. Gerai B eh. 42.67%. So automatik kita tahu gerai B jualan yang lebih. So kena tulis gerai, gerai B. Mudah je soalan ni. Okay, setakat ni clear? Clear? Okay, beres. Seterusnya. Okay, untuk soalan C. Soalan C kita tengok setelah selesai karnival keusahawanan, Encik Johan perlu pulang ke restoran bagi menyediakan tempahan daripada pelanggan. So jadual 5.2 menunjukkan maklumat perjalanan bagi Encik Johan ke restoran menggunakan laluan terpendek. So kita tengok dekat sini dia bertolak pukul 6 daripada karnival. Okay, so dia sampai dekat R&R 6.30 dan dia sambung lagi 6.45 bertolak daripada R&R sampai restoran dia pukul 7. Okey, diberi jarak antara tempat karnival dengan R&R. So antara karnival dan R&R ni jarak dia ialah 40 km. Okey, 40 km. Okey, dan jarak antara R&R dan restoran ialah 20 km. So dekat sini 20 km. Okey, so kita tengok. Okey, mengandaikan van bergerak dengan laju seragam. Okey, van ni bergerak dengan laju seragam sepanjang perjalanan. Lukis suatu graf jarak masa mewakili perjalanan tersebut. Okey, so sekarang ni kita nak lukis graf. So dekat sebelah ni ada graf dia eh. Dia dah bagi dah graf dia. Okey, boleh lukis tak graf? Cuba lukis dulu. Nanti compare dengan cikgu. Lukis dulu. Ini perjalanan dia. Dah, dah lukis. Nanti compare dengan cikgu. Zahar sempat print tak? Tak sempat. Dah, Isham dah. Sempat tak? Tak sempat eh. Tak apa, tak sempat. Nanti kita catik benda yang penting. Nanti cikgu share balik video. Okay, so sekarang ni kita tengok dekat sini. Kita sketch dia. Okay, dekat sini pelajar hati-hati dekat sini. Dia sistem 24 jam dekat sini. Okey, jangan esok pelajar bila pelajar lukis, dia start dekat sini ya, pukul 6. Pukul 6 PM.
So kalau kita tulis pukul 6 PM salah lah. Eh, jarak dia. So jarak dia mesti sampai ke 40 ni. So tempoh dia 6.30 dekat sini. 6.30 PM. Okay, lepas tu dia break sekejap. Okay, dia break sekejap. So kat sini kita tulis sistem 24 jam. Kalau pukul 6 pukul apa? Belajar. 6 petang pukul 18. So mesti tulis penuh 18 ni. 18.00 mesti tulis penuh. So kalau 6.30 18.30. Okey. Clear eh? Dia kalau sistem masa tak perlu titik eh. Danish tak payah titik, dia terus penuh je. Okey, seterusnya dia break 15 minit. Okey, beres 15 minit. So pukul apa ni? 18.45. So dia sambung perjalanan dia lagi 20 minit. So pukul berapa kat sini? Untuk 20 kilometer berikutnya berapa minit ni? Pukul 7. So pukul 7 pukul berapa? 19. Okay, beres. Kena hati-hati soalan macam ni. Dia soalan simple tapi dia trick pelajar dekat sini, dia trick dia. Cara penulisan tu dia trick kita. Okay, so settle C1. Okay, seterusnya kita tengok C2 eh. Okay, seterusnya hitung laju van. Okay, hitung laju van dalam kilometer per minit bagi 10 minit yang pertama. So kita tahu soalan dia dia nak laju. Nak laju. Kita tahu laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. Okey, soalan dia dia nak 10 minit yang pertama. So macam mana kita nak cari 10 minit yang pertama? Dekat sini. Okey, cikgu refer pada gambar. So yang ni ialah jarak, yang ni ialah masa lah. So kita tahu laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. Soalan dia dia nak laju. So kita nak cari laju. Sekejap soalan, tengok sekali lagi soalan. Laju bagi 10 minit yang pertama. Okey. So sekarang ni kita nak cari laju, mesti kita cari jarak lah. Okey, sekarang ni bila dia nak 10 minit kat sini kan, dia 30 minit. 30 minit. Dia nak 10 minit kan. Tapi kita tahu semua kecerunan ni sama eh. Laju dia sama. Kita just ambil yang atas lah. Jarak dia 40. Ambil yang ni 30. Sebab jarak dia sama. Bahagi dengan 30. Senang je. Tekan kalkulator je. Terus dapat jawapan. Ha, jangan awak cari 10 minit. Bila cari 10 minit, jarak dia kita tak tahu. So kita just tekan calculator je lah. Ni konsep eh. Konsep dia kena tahu. 40 per dengan 30. Okay, so kita dapat 1.33. Okay, laju. Okay, kalau dalam fizik dia kena tulis unit lah. Tapi dalam matematik tak tulis unit tak apa. Clear? Untuk soalan ni clear. Senang soalan ni eh. Okey, beres. Zahar clear. Zahar ambil fizik kan? Saya sains biasa ke? Okey, sains biasa. Okey, tak apa. Sains biasa pun sama juga. And Ashraf pun sama juga sains biasa eh. Kalau budak fizik dia senang. Okey, Danish pun sama eh. So settle. Clear untuk soalan ni, 16C. Clear? Okay, kita pergi kepada 16D. Okay, 16D lagi senang soalan dia. Sangat mudah soalan dia 16D. Pelajar cuba dulu. Nanti kita compare jawapan. Okay, so soalan ni dia nak apa ni? Dia dah bagi dah luas papan tanda tu 18. Ni berbentuk segi empat tepat eh.
hitung perimeter. Dia nak perimeter dekat situ. Pelajar cuba dulu. Nanti kita compare jawapan dengan cikgu. Dapat berapa perimeter dia? Dua. Yang lain dapat tak? 22. So kita tahu eh, luas dia. Luas papan tanda tu ialah 18. Luas kan panjang darab lebar. Maksudnya 3X. Yang ni kena tunjuk. 3X darab dengan X tolak 1 sama dengan 18. Yang ni mesti ditunjukkan lah. So kita expand. 3X darab X, 3X kuasa 2, 3X darab negatif 1, negatif 3X, 18 bawa pergi sebelah, tolak 18 sama dengan 0. Okey, tekan calculator. Buat 2 bracket sama dengan 0. Yang ni mesti ditunjukkan. Okey, so kita tekan calculator. Paling mudah sekali, mod equation. So, tekan anak panah sebelah, degree. So, kita tekan 2 lah. A dia ialah 3, B dia ialah negatif 3, C dia negatif 18. Okey, so kita akan dapat X 3, X negatif 2. X sama dengan 3, so dalam bracket tolak 3 lah. X negatif 2, dalam bracket X tambah 2. Okey, untuk soalan macam ni mesti tunjuk lagi sekali X sama dengan 3. Yang ni mesti ditulis. Mesti tulis. Tak nak nanti awak kira-kira nanti awak buat hashtag dekat sini. Tak boleh eh? Tak boleh buat hashtag dekat sini. Mesti tulis jawapan dia. Sebab kita ambil nilai dia positif. So kita tulis jawapan dia. X sama dengan 3. Baru kita dapat markah. Okay. So kalau X dia 3 kat sini. 3 kali dengan X tu 3. So 9 lah. Kat sini 3. 3 tolak 1 dapat 2. So, kalau perimeter, okay, 9 tambah dengan 2, tambah 9 tambah 2. So, kita akan dapat 22. Okay, dekat mana kita dapat markah pelajar? Okay, first kali eh, bila kita selesaikan dia dalam bentuk am ni satu markah eh. Okay, dan jawapan akhir ni satu markah. Tapi proses dia ni mesti ada lah. Okey, perimeter tambah semua satu markah dan jawapan akhir satu markah. Okey, kadang-kadang tu jawapan dia, markah dia tak bagi kat sini, dia bagi kat sini. Dua bracket sama dengan kosong, satu markah. So, proses ni ialah tiga markah tambah aja satu markah. Beres. Clear tak? Anak-anak cikgu, clear? Okey, nanti awak make sure eh, kita belajar bagi markah ni. Sebab dah final dah ni. Belajar bagi markah, lepas tu baru kita tahu dekat mana kita nak skor. Okay, so kita sambung soalan 16 settle. Kita pergi kepada soalan 17. Okay, belajar cuba. Ini soalan form 3. Berapa nilai T? Okey, Zahir ialah pemilik sebuah kilang kek. Dia membeli sebuah MPV berharga RM108,000 untuk mengedar kek yang dikeluarkan oleh kilangnya. Okey, Zahir membuat bayaran pendahuluan sebanyak 10%. Okey, dan bakinya dibayar secara ansuran selama T tahun. Kita tak tahu berapa tahun eh. Okey, kalau faedah sama rata dikenakan oleh pihak bank 4.5%.
setahun dan ansuran bulanan. So dekat sini bulanan dia, dia bayar 2389.5. Hitung nilai T. Okay, kat sini dua markah lah. So macam mana kita nak kira? Kira dulu dia bayar down payment dia tu, bayaran pendahuluan 10% tu kira dulu. Okay, 10% darab dengan 108,000. So dapat okay, 10,800. Okay, so dia bayar 10%. Lepas tu dia kata apa? Baki dia. Dia bayar selama 3 tahun. Kadar faedah sama rata dikenakan oleh pihak bank 4.5%. Setahun dan ansuran bulanan yang perlu dibayar ialah 2389.50. Boleh cuba tak? Nak cuba dulu ke nak cikgu terang yang ni? Ansuran bulanan ni. Apa formula dia ansuran bulanan? Belajar. Ansuran bulanan. Ada perkataan ansuran bulanan ni, ni ada formula dia. IPRT, okey, formula lain selain daripada IPRT, ansuran bulanan. Kita nak guna IPRT ke? Tak kot, sebab kita nak cari bilangan tahun ni. Okey, formula cikgu tunjuk eh. Zahar boleh? Ya ni. Nak cikgu terang ke? Kita nak cuba dulu. Terang eh. Okey. Okey, so cikgu terang. First kali kita tengok formula lah. Formula eh. Okey, bila formula melibatkan kewangan. Formula dia tak banyak. Formula dia ada 3 je kalau bab kewangan ni. Ni formula dia. 3 je. Ni soalan faedah mudah. Ni nilai matang. Kalau ada perkataan compound, kita guna yang ni. So yang ni jumlah bayaran balik ni. A ni. Sama dengan P, PRT. Kita nak cari T. So kita guna formula yang ketiga ni. Formula yang ketiga lah untuk bab kewangan tu. So kita tulis dulu formula dia. Okay, A sama dengan P tambah dengan PRT. So kita nak cari nilai T lah. A ni ialah ansuran bulanan dia. So kita masuk nilai je. Ansuran bulanan dia ni. Okay, tapi kita tak tahu berapa tahun dia bayar. So jadi dah jadi 2389.5. Okay, kita darab dengan berapa tahun dia kita tak tahu. Darab dengan 12. Ni untuk yang A eh. Belajar. Untuk yang A ni. Okay, sama dengan hutang ni berapa hutang dia. Ni dia bayar muka. So hutang ni berapa? P ni, principal tu. Salin balik kat bawah eh. Nak kira senang. Okay, 97,200. Okay, beres. So 2389.5 darab dengan T darab dengan 12 sama dengan principal dia. Awak dah kira eh. So yang ni bayar muka just yang ni lah. Ni 108,000 tolak dia bayar muka dapat 97,200. Okay, ni ialah P yang pertama. Tambah dengan P yang kedua 97,200. Rate dia berapa persen? Rate dia dekat sini 4.5%. 4.5% darab dengan T. Okey, bila soalan macam ni, kita tekan kalkulator saja. Berapa nilai T dapat? Berapa tahun dia bayar tu? Boleh tekan kalkulator tak? Sisof-sisof tu. Kalau tak biasa tekan kalkulator, kita kira manual. Tak ada masalah. Okay. Tekan kalkulator dulu.
Charity dia dapat berapa? 4. 4. Zahar dapat 4. Dapat. Alhamdulillah. Okay, so tak perlu cikgu tunjuklah. Okay, senang soalan macam ni. Dua markah kan? Satu markah, ada proses dia ni satu, yang ni satu lah. Okay, tapi biasanya kalau dalam SPM, bila kita kira 10% pun dah dapat markah dah sebenarnya. Eh? Okay, tapi yang ni kita tengok dia dua markah. Eh? Okay, hitung jumlah keseluruhan bayaran, keseluruhan yang dibayar oleh Zahir untuk MPV. So, berapa dia bayar? Total dia bayar untuk MPV dia. Tolong kira untuk cikgu, total dia dia bayar berapa? Jumlah keseluruhan. T ni 4 tahun eh. So kita tengok dia bayar bulanan dia berapa tadi? 2, 3, 8, 9.5 darab dengan 4 tahun darab dengan 12. Ha, dapat apa sini? RM114,696. Yang ni je ke dia bayar? Yang ni je ke soalan cikgu dia bayar? Tak kan? Mesti tambah dengan bayaran muka dia. Ha. Mesti kira muka ni dia bayar bulanan. Okey, muka dia tadi berapa? RM10,800. So tolong tambah. RM125,496. Okey, clear. Clear tak? Clear eh? Okey, alhamdulillah. So, kita sambung. Soalan seterusnya. Okey, B. Soalan B, Zahir perlu mengedar kek kepada 6 buah kedai di kawasan. Di suatu kawasan, jadual 6 menunjukkan panjang jalan yang menghubungkan kedai-kedai itu. Okey. So, jadual ni penghubung kedai itulah. Okey, lengkapkan graf tak terarah. Apa maksud tak terarah? Tak ada anak panah. Apa maksud berpemberat? Ada nilai lah, ada nilai. So kita masukkan satu-satu. Okey, so kita lengkapkan gambar dia kat sini. Cantumkan. Okey, make sure pelajar bila soalan rangkaian graf, mesti guna pembaris. Okey, so P kepada Q. P pergi ke Q. So kat sini. So 13. Ingat dia kata tak terarah. Bila tak terarah, tak ada anak panah. Jangan tiba-tiba awak buat anak panah, automatik lah salah. Okey, lepas tu PT. 10. Masuk nilai dia. Okey, QR. 5. Mana QR? Sini. Jauhnya 5 dia. Okey, lepas tu selesaikan lagi. QT 12. Q kepada T 12. Okey, Q kepada U 3. Q kepada U 3.
Okey, seterusnya S kepada R6. So S kepada R6. Okey, R kepada U 8. Sorry eh, cikgu. Cikgu kecilkan sikitlah, senang. Okey, senang. Ayahlah. Okey, R kepada U, mana R? R kepada U, 8. Seterusnya, S kepada T, 15. Okey, S kepada U, 9. Okey, T kepada U, 2. Okey, settle. Soalan ni sambung guna pembaris. Ada nilai ni semua, nilai pemberat dia. So, 2 markah lah. 2 markah. Okey, seterusnya kita tengok soalan. Soalan B2. Tentukan laluan terpendek. Okey, so cukup besar sikit. Soalan dia, dia nak laluan terpendek. Okey, perjalanan zahir bermula dari P ke R. Jika setiap kedai dilalui sekali sahaja. Ni point dia eh. Setiap kedai ni kita lalui sekali sahaja. Seterusnya hitung jumlah jarak. Okey. So sekarang ni kita tengok dekat sini P kepada R. Okey. Kita nak lalu semua kedai ni. Kita ambil jarak terpendek. Okey. Boleh cari tak jarak terpendek? Lapan ke? Sebab dia nak lalu semua ni. 18 awak lalu kat mana? P kepada R ni. Ni mesti lalu sini kan? Tapi S tak lalu tu. Kena lalu semua. Kena lalu semua. Try and error. Yang ni tak ada pilihan. Boleh Zahar cuba lagi? Nak lalu semua kedai? Shraf, Danish, cuba. Berapa jarak terpendek dia? 26. Awak lalu mana 26 tu? Kat mana 26 tu? Tunjuk kat cikgu sikit 26 tu. Mana P kepada? Kita nak lalu semua ni. Okay. Cuba awak cuba. Cuba cari juga. Okey lagi. Okey, kita tengok laluan cikgu dulu eh. Okey, 83. Ashraf pula berapa? 42. Lagi. Oh, semua tak tepat ni. 42 tu jauh tu. So, kalau cikgu lalu sini, pelajar. Ni. PT, okey. TU okey. UQ okey. Mana boleh QR? Sebab kita nak pergi ke, kita nak pergi ke R ni. R tu destinasi last sekali. Dia tak boleh QR, RS tak boleh. So kalau cikgu lalu sini, ni tak boleh ni, sini salah laluan dia. Ish. Mana laluan cikgu tadi? Ha. Ni laluan dia salah ni. So kalau kita lalu sini. Okay cikgu, cikgu tunjuk eh. Kalau cikgu lalu sini. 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 Berapa ni? Pelajar. Kena
kena suku tambah. 10 tambah 12 tambah 3 tambah 9 tambah 6. So 40. 40 pun tak tepat eh. Dia ada lagi laluan terpendek dia. Okey, untuk soalan macam ni dia try and error lah. Try and error. Kalau cikgu lalu sini. Sini, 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 sini. Ha, berapa tu? Yang biru tu. Kalau biru tu. 13 tambah dengan 3 tambah dengan 2 tambah 15 tambah 6. 42. Okey, 39 tu betul eh? 39. Jawapan 39 tu. Dekat mana 39 tu? Ni ke? 13 tambah 3, 16. 16 tambah 2, 18. 18 tambah 6. Okey. So, cikgu tekankan kereta lah. Okey, 13 tambah 3, tambah 2. Okey. Tambah 15, tambah 6. 39. So jawapan dia macam ni, 39. Ha, ni yang tepat ni, yang ni tak tepat lah. So yang hijau ni, ha, ni kita padam eh. Biar nampak jalan dia. Ha, ni semua tempat dilalui tapi dilalui sekali sajalah. Okay, so cik cantum balik sini. Ha, ni laluan dia. Okay, soalan macam ni soalan favorite. Soalan favorite eh, dia try and error lah. Okay, so yang ni kita settle. Okay, seterusnya. Apa pula ni? Okay, cuba. Soalan C ni cuba. Zahir menggunakan 2 kilogram tepung, 400 gram gula dan 0.05 kilogram mentega untuk membuat kek. Ungkapkan nisbah. Okey, cikgu nak nisbah dekat sini. Dalam bentuk termudah lah. Paling mudah. So, berapa nisbah dia paling mudah? Nisbah kena ingat eh, unit mesti sama eh. Unit sama. Ni unit kilogram. Ya, unit gram. Ya, ni kilogram. Unit dia mesti sama. Samakan unit dulu. Berapa nisbah dia? 2 kilogram berapa gram? 2000. Ni gram lah. 0.05 kilogram. Kena ingat dah 1 kilogram 1000. Gram 50. Nah, kecilkan dia. Kecilkan dia. Nah, buang kosong dulu. So kita ada 245. Boleh kecil lagi tak? Boleh. Okey, kecilkan sifir 5 lah. 5 kali 1, 5 kali 8, 5 kali 50 tak? 5 kali 40. Okey, ni ialah bentuk paling ringkas. So kat sini 2 markah lah. Boleh? Clear? Clear eh? Okey, beres. Senang awak 3 orang ni. Okay, so settle. Okay, soalan D. Ini soalan favorite. Okay, pelajar 9 menunjukkan graf laju masa. Perjalanan Zahir menghantar kek dalam tempoh 56 minit. Okay, so ni graf dia.
diberi MPV memecut 75 km per jam dalam masa tertentu. Okey, hitung nilai V. So macam mana kita nak cari nilai V? Macam mana kita nak cari? Okey, first kali macam mana? Ni graf apa ni? Laju masa. Awak kena take note lah. Dua graf je awak belajar. Eh? Laju masa. So, kecerunan ni menunjukkan percutan. Percutan. So, kalau kita tulis formula percutan. Okey, ambil yang atas ni. Laju bahagi dengan masa. Laju bahagi dengan masa. Okey, ataupun kalau dalam perkataan apa sahaja bahagi masa, mesti ada perkataan kadar lah. Kadar perubahan. Okey, ambil atas laju. Kadar perubahan laju ni ialah percutan lah. Apa yang special graf ni? Graf ni luas di bawah graf ialah jarak. Luas dia ialah jarak. Ni special graf laju masa ni. Yang ni nota ni kena dalam kepala awak dah. Okey, diberi MPV memecut. So dekat sini kita tengok graf dia. Ni graf apa ni? Graf laju masa. So bila dia sebut saja memecut 75 km per jam. So percutan lah. Okey, percutan dia dekat sini ya. Kalau cikgu buat ni, ni dia percutan dia kat sini. 75. 75. So yang ni dia pecut . So kalau sebelah sini apa dia ni pelajar? Kalau cikgu tanya pelajar, yang sebelah sini apa dia? Nyah pecutan. Beres? Nyah pecutan. Okey. So soalan ni dia nak pecutan je. So pecutan kat sini kira lah. Tulis formula dia. Pecutan. Okey, sama dengan laju bahagi dengan masa. So pecutan dia dah bagi dah. 75 km per jam. 75. So laju dia berapa laju dia kat sini? Berapa laju dia? Sini. Laju dia. V tolak dengan 15. So masa dia berapa lama masa dia? Dekat sini 20. Tapi ni 20 minit ni. Sebab yang ni kita guna unit kilometer per jam . So dekat sini mesti kilometer per jam juga. Mesti per jam juga. Jadi 20 minit tukar kepada jam. Tekan kalkulator lah. Simple je ni. Berapa nilai V dia? V tu pecutan tu, Dinesh. Kita nak laju dia tu. Kita nak laju. 30. Tekan kalkulator semula, Dinesh. Betul ke 30 tu? Yang lain dapat 30 ke? Zahar dapat apa? 75 sama dengan alpha soft bracket 39.99. Yes, betul. 39. Okay. V alpha x tolak dengan 15. Per dengan buat bracket lagi. Okay, betul. 20 dengan 60. Kira semula, Syraf. Okey, shift soft lah. Error pula cikgu. Okey, awak akan dapat 40 . 39.99 ni 40 lah. So logik tak kat sini 40? Logik. Okey, so kita tengok markah dia. Kat sini markah dia 2 lah.
masuk nilai dekat formula ni satu markah. Okey. Jawapan akhir satu markah. Okey, seterusnya. Yang dilalui oleh MPV itu. Kira jarak. So, kita tahu benda tadi eh. Jarak ialah luas di bawah graf. Okey, tolong cikgu kira. Jarak dia, cikgu nak jarak. Cikgu simpan gambar jap. Berapa jarak dalam kilometer? Bagi cek jarak. Jarak ialah luas di bawah graf. Jarak. Okay, luas graf eh. Okey, cari luas A dulu. Cibu 170 K. Ramai student cikgu dapat 1170. Tak tepat tu. Kena tukar satu-satu Ashraf eh. Kena tukar satu-satu. Luas yang pertama ni, yang ni dalam minit ni. Yang ni dalam jam. Yang ni mesti kira jam dulu. Tukar pada jam. So luas A tu, panjang ni 20/60 darab dengan tinggi dia 15. Kena. Tapi kalau awak dapat jawapan akhir awak tu 1170 tu, tu kilometer per minit bahagi dengan 60 dapat jawapan dia terus. Dapat jawapan kilometer dia lah. Okay, kalau awak kira dia sepatutnya kena kira daripada awak lah macam ni. So A dapat apa A? Tolong cikgu jawab. 20/60 darab 15. 5. 945. Okey, B. Tolong cikgu B. B ni trapezium. 1/2. Okey, 19.5 kilometer eh. Okey, dia jarak dia kilometer je Ashraf nanti sebab kita potong. Yang ni per jam ni kita potong nanti unit dia. Okey, 1/2 kita kira trapezium. Kat sini berapa? 15. Tambah yang selari ni kat sini berapa? 40. Okey, darab dengan masa dia berapa kat sini? 20. Tapi 20 ni mesti per 60. Mesti per 60. So tolong kira jarak B berapa. Tolong cikgu tekan kalkulator. Dah lamanya tekan 55/6 tukar kepada point, nak point dia berapa point dia? Sembilan. Okey, settle. Okey, untuk C, C ni gambar segitiga.
Ni B yang ni C eh. C 1 per 2 dah lah tapak dia berapa kat sini. Tapak dia 16. Okay, so 16. 16 ni masa dia kan. 16 per 60 lah. Darab dengan tinggi dia. So tinggi dia kita dapat 40 tadi. So dapat apa? Jawapan dia C. Kena kira satu-satu. Lima poin tiga. Okay, thank you. So total dia berapa jarak dia? A tambah B tambah C. Sama tak dengan jawapan Ashraf tadi? 19.5 kilometer. Tak tulis unit tak apa eh. Jangan awak tulis unit. Tulis unit tapi salah. Ha, baik, better tak payah tulis lah. Better tak payah tulis. Okay, so 5 tambah 9.16 tambah 5.3. 19.46. Okey, 19.5 lah. Okey, kalau tadi macam mana Ashraf dapat yang ni? Dia kira direct. Dia kira 15 darab 20. Semua dia dapat. Kita bahagi dia dengan 60 lah. Okey, so 1170 bahagi dengan 60. Last kali. So akan dapat 1170 bahagi 60. Sorry eh. 1170 bahagi dengan 60. So akan dapat jawapan 19.5 lah. Okay. So 19.5. So settle untuk soalan. Soalan macam ni. Ni 3 markah. So 3 markah ni ada proses eh. Dia jumpa proses pengiraan macam ni. Dia jumpa salah satu ni lah. Salah satu ni dia akan bagi satu markah. Jumpa tiga ni. So penambahan ni masuk nilai ni satu markah. Jawapan akhir dia satu. Satu markah. So tiga markah untuk soalan ni. Okay, so settle. Sampai dah dekat D. Okay. So cikgu stop record dulu.